Ni perbezaan lorak utara. Sama samba. Hang rasa baju ni celui tak dengan aku? Celui? Oh, ngam sudah. Cantik. Ngam. Ih, cute lagi tu budak. Astaga, saya ambil gambar. Oh, cute lah. Oh, tu anak menaikkan aku. Elok macam pop menaikkan dia. Eh, tidak. Uish, dah kah betul ni orang kaya buat kita. Tu ni lagi. Oh, Xiao lagi ni tahu mau pergi mana? Xiao. Oh. Xiao. Derai. Ih, kau tahu semalam saya punya kucing kena bubut sama anjing. Hah? Bubut? Kena bubut. Oh, ligan. Awak hantar abang awak. Bubut tu ligan. Lulukanan. Hah? Lulukanan. Telinga kanan? Bukan. Lulukanan. Oh, lekat. Abanglah lekat. Lulung kanan tu lekat. Oh. Makasih ya. Lulung kanan. Ah, itulah perbezaan antara logat utara sama Sabah. Siapa orang utara dan Sabah boleh komen kat bawah.